Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Untuk video klip kali ini saya nak bawa satu topik berkaitan dengan audit. Okey, saya nak bawa topik ini secara santai, tak terlalu serius. Untuk memahami konsep mudah dalam menjalankan proses audit. Mungkin sebelum ni ada yang berfikir yang audit sistem pengurusan ni teknikal sangat Tak, saya nak bawa secara santai. Jadi pendekatan yang saya nak buat adalah setiap step yang saya akan terangkan, saya olah daripada garis panduan yang wujud dari ISO. Saya olah untuk menjadikan ia sebagai 3 poin sahaja. Poin pertama, poin kedua, poin ketiga. Jadi mudah untuk kita ingat. Okey, proses auditing. Saya dah sebutkan tadi kan, untuk topik audit ni saya nak explain secara santai, yang mana melalui 3 poin yang saya akan sebutkan boleh menjelaskan secara umum bagaimana proses audit itu dapat dijalankan mengikut garis panduan yang telah ditetapkan. Okey, tapi sebelum tu kena tahu juga ada beberapa jenis audit yang anda perlu tahu. Tapi kalau mengikut sistem pengurusan, ada 3 jenis audit yang kita kena tahu. Yang pertama, internal audit, audit dalaman, ataupun lebih dikenali sebagai first party audit. Yang kedua, supplier audit. Ini misal kata kalau kita lantik, kita appoint someone, kita appoint pihak ketiga untuk menjalankan audit terhadap kita punya vendor. Untuk third party audit lebih dikenali sebagai certification audit. Misal kata kalau kita nak dapatkan pensijilan ISO kan, pensijilan RSPO, MSPO, ISCC, kita perlu lantik badan pensijilan yang berakreditasi, accredited certification body, untuk menjalankan certification audit. Okey, itu tadi 3 jenis audit yang biasa dilakukan oleh organisasi. Next, kita pergi kepada term and definition of audit. Apa itu audit? Jadi untuk makna audit itu sendiri, saya bawakan daripada guidelines for auditing management system. Okey, audit adalah kegiatan ataupun proses yang berbentuk sistematik dan independen dilakukan oleh orang-orang yang bebas, serta proses ini mestilah ada dokumen. Okey, dan lagi 3 poin lagi saya nak tambah. Bagi memastikan objektif audit itu tercapai, ada 3 lagi elemen yang kita boleh kaitkan untuk melengkapkan definisi audit itu sendiri. Iaitu pertama adalah audit findings. Jadi untuk mendapatkan audit findings yang lengkap, perlu dipastikan audit kriteria serta objektif evidence dapat dihubungkaitkan dengan sepadan supaya report kita nanti lebih berintegriti. Yang mana kalau kita nak kaitkan juga dengan audit kriteria, dari definisi audit kriteria adalah satu proses untuk kita membuat perbandingan requirement dengan objective evidence. Kalau mengikut management system, requirement terbahagi kepada 3 sumber. Pertama adalah undang-undang. Pertama, undang-undang itu yang paling tinggi tingkat dia. Yang kedua, standard requirement. Di sini kita boleh merujuk kepada standard mana yang kita subscribe. Dan yang ketiga adalah SOP ataupun mana-mana prosedur work instruction yang diterbitkan oleh organisasi tersebut. Jadi di sini daripada requirement yang ada ataupun keperluan yang diterbitkan yang perlu organisasi itu patuhi untuk menjadikan kriteria itu lengkap, perlu mendapatkan bukti-bukti yang didapati semasa audit dijalankan. Di sini menjelaskan requirement pun ada 3. Okey, pematuhan terhadap undang-undang, conformity terhadap standard requirement, dan yang ketiga, mana-mana sistem yang dibangunkan oleh organisasi itu sendiri perlu juga dipatuhi. Dan sini tak ada istilah requirement daripada pengalaman auditor Ramai auditor raise non-conformity
disebabkan requirement tak jelas. Kita boleh argue sebenarnya. Okey, next kita pergi kepada audit findings. Okey, audit findings. Ada 3 klasifikasi audit yang biasa dihasilkan oleh auditor. Pertama, conformity, maknanya pematuhan ataupun memenuhi keperluan yang ada dalam standard ataupun requirement. Yang kedua, ketidakpatuhan ataupun non-conformity. Tapi untuk non-conformity kita tak boleh pandang dari konotasi yang negatif. Sebenarnya non-conformity adalah cabaran untuk kita memperbaiki sistem kita sendiri. Dan yang ketiga, duduk di tengah-tengah, opportunity for improvement, di mana dia tidak menghasilkan ketidakpatuhan, tetapi dari segi pematuhan terhadap standard requirement masih dalam keadaan yang betul-betul minimum. Okey, next kita pergi pada principle of auditing. Okey, mengikut ISO 19011. Tapi kalau mengikut dokumen ISO 19011, principle of auditing mempunyai 7 aspek yang auditor perlu ikut. Tapi saya olah supaya menampakkan proses itu kita mudah untuk ingat. Pertama, berkaitan dengan integriti. Ini sangat jelas, auditor perlu profesional dari segi keputusan, dari segi proses-proses dalam menjalankan audit perlu jelas dan firm. Dan satu lagi, auditor perlu menjaga credibility masing-masing dari segi confidentiality of information. Sebab auditor perlu semak dokumen, perlu cek record. Mungkin ada sesetengah dokumen yang diklasifikasikan sebagai sulit. Auditor perlu jelas di situ. Yang kedua, auditor mesti menjalankan audit berdasarkan kepada bukti-bukti yang diambil. Kalau dalam ISO 19011 ia dipanggil sebagai evidence based approach. Kaedah kita menjalankan audit mesti berdasarkan kepada bukti. Untuk term bukti saya akan explain selepas ini. Yang ketiga, ini adalah input terbaru yang dimasukkan berkaitan dengan risk based thinking. Di sini segala proses yang dijalankan oleh audit mestilah bersandarkan kepada impact terhadap proses yang diaudit itu. Maknanya di sini melibatkan kepada risk. Selain daripada risk, kalau dalam ISO 9001 versi yang terbaru 2015, ada satu term yang diperkenalkan, iaitu risk and opportunity. Seterusnya, methodology of auditing, pendekatan dalam melaksanakan audit management system. Kebiasaan ini memang biasa, 3P, konsep 3P yang dijalankan untuk melaksanakan proses audit. Selain daripada itu, ada sesetengah auditor, selain daripada 3P, mereka juga merujuk kepada IDO. Tapi 3P dengan IDO sama je sebenarnya. Okey, P pertama iaitu people, melalui proses interview. Yang kedua, audit jalankan dengan merujuk kepada record ataupun membuat semakan kepada dokumen. Dan yang ketiga pula adalah practice, di mana aktiviti ataupun tugas-tugas kerja yang dilakukan di lapangan akan diperhatikan oleh auditor untuk membuat kesimpulan sama ada proses itu adalah efektif atau tidak. Inilah yang dikatakan sebagai objective evidence sebelum auditor menetapkan hasil temuan audit. Seterusnya, kegiatan audit di lapangan melalui proses sequence. Biasanya saya sebutkan sebagai rukun audit. Rukun audit ada 3. Pertama, pre-audit. Kedua, on-site assessment. Dan yang ketiga adalah post-audit activity, di mana pre-audit lebih kepada perancangan. Kalau dalam ISO 9001, dia lebih kepada audit program. Macam mana kita untuk memastikan perjalanan audit itu berjalan dengan sistematik.
Sistematik. Okey. Yang kedua adalah on-site audit, di mana pelaksanaan audit dijalankan di lapangan. Di mana di sinilah peranan auditor dalam melaksanakan audit. Saya dah sebutkan tadi integrity, methodology of auditing melalui 3P dan laporan-laporan yang perlu dijalankan, semuanya ada dalam proses pelaksanaan audit di lapangan. Dan yang ketiga adalah laporan, reporting. Selepas kita buat audit di tempat kerja, laporan haruslah mengikut apa yang kita hasilkan melalui temuan-temuan tadi. Apa yang penting di sini adalah dari segi reporting haruslah secara konsisten mengikut apa yang telah dirancang sewaktu proses planning. Di sini planner untuk program internal audit memang sangat perlu kreatif dalam merencanakan atau menjalankan proses audit. Terutamanya kita perlu memastikan 3M. 3M. Apa 3M ni? Man, auditor perlu betul-betul layak. Machinery, kita punya machinery dari segi logistik, dari segi proses perancangan perlu dijalankan secara telus. Dan yang ketiga, material. Auditor perlu ada alat-alat bantuan untuk menjalankan audit supaya audit itu dijalankan dengan betul, supaya menghasilkan temuan-temuan yang positif. Setelah audit itu dijalankan, kita dah complete semua proses. Akhirnya kita renung dan tenung balik sama ada objektif kita menjalankan internal audit ini tercapai atau tidak. Sebab apa? Dari segi objektif, secara umum dia, kita nak dapatkan satu keputusan di mana adakah proses yang kita audit ini berkesan atau tidak. Sebab apa? Keputusan audit kita akan bawa kepada perhatian top management. Di sini top management perlu mendapatkan input daripada internal audit sebelum mereka membuat perancangan selanjutnya. Sebab tu dalam management system dia ada istilah input of management review. Salah satunya hasil daripada internal audit lah. Dan juga top management akan buat keputusan untuk penambahbaikan berterusan. Dari sini hasil daripada internal audit, pihak pengurusan akan menetapkan apakah tindakan selanjutnya yang perlu dilakukan supaya aktiviti-aktiviti ini secara kita lihat dalam bentuk cycle, penambahbaikan berterusan dapat direalisasikan. Inilah konsep yang kita panggil sebagai continual improvement. Dan juga seperti yang kita ketahui, management system rata-ratanya pakai konsep PDCA, plan to check action. Dan inilah proses yang kita nampak hasil daripada audit yang dijalankan. Selesai sudah perkongsian kita berkaitan dengan audit dan juga internal audit. Dengan harapan anda semua dapat manfaat. Kita lihat dari mula sampai akhir penerangan, kupasan saya cuma 3 poin sahaja. Tapi yang penting sebenarnya manfaat audit sendiri. Hasil audit perlulah mempunyai ciri-ciri kualiti yang betul, supaya apabila kita sampaikan kepada perhatian pihak pengurusan dapat menjalankan, membuat keputusan dengan betul dan tepat. Sebab proses itu adalah dalam bentuk cycle, penambahbaikan yang berterusan. Jadi sekian saja dari saya. Semoga apa yang saya kongsikan ini anda semua dapat manfaat dan boleh dilaksanakan di tempat kerja anda. Sekian, terima kasih.